呀，saya boleh cakap bahasa Melayu yang kuat dan cepat. Betul ke? Bila Billy balik ke Bali, Billy boleh beli bola-bola. Bila Billy balik ke Bali, Billy boleh beli bola-bola. Cakap cepat sikit. Kakakku kata, kuku kaki kiriku kaku. Ku kikis kuku kaki kiriku. Kakakku kata, kuku kaki kiriku kaku. Ku kikis kuku kaki kiriku. Hah? 这个看你会不会啊？ Go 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 go. 四是四， 十是十， 十四是十四， 四十是四十。 哇，中文也会哦，看看这个你会不会。 瓶和盆， 盆和瓶。 桌上有个本， 本里有个瓶。 盆盆盆，是瓶碰盆，还是盆碰瓶？